Salam sejahtera, kita bertemu lagi di channel ini dengan satu lagi kenyataan di mana jumpa kesan cap jari dan DNA pembunuh Zion Ryan mungkin ada rekod jenayah seksual. Pihak polis berharap dapat menemukan suspek pembunuhan Zion Ryan berikutan dengan penemuan kesan cap jari dan acid DNA. Menurut Ketua Polis Selangor, Datuk Hussein Omar Khan, pihaknya juga tidak menolak kemungkinan bahawa suspek pembunuhan Zion Ryan mempunyai jenayah lampau termasuk kesalahan seksual. Difahamkan pihak polis akan membuat siasatan menyeluruh termasuk menjalankan semakan rekod membabitkan penduduk yang tinggal di kawasan berdekatan. Ia meliputi mass screening tapisan besar-besaran membabitkan data cap jari orang yang mempunyai rekod jenayah termasuk kumpulan yang terbabit dalam kesalahan seksual. Selain itu, mereka yang dalam perhatian pihak polis sama ada penduduk tempatan atau di luar kawasan, semua kita akan beri perhatian. Terdahulu, Zion dilaporkan hilang selepas kali terakhir dilihat memasuki kawasan Belukar berhampiran kawasan apartmen idaman Damansara Damai. Zion kemudiannya ditemukan dalam keadaan tidak bernyawa berhampiran anak sungai dan hasil bedah siasat polis mengesahkan punca kematian mangsa adalah akibat dibunuh. Polis kemudian mengesahkan Zion tidak menjadi mangsa derah seperti yang didakwa. Itu saja info hari ini. Sekian dan terima kasih.